salam sejahtera. Ringgit dijangka meneruskan momentum meningkat minggu ini dengan dolar Amerika mungkin lemah disokong sentimen pasaran kembali lebih baik selepas Riset Persekutuan Amerika Syarikat memutuskan untuk menangguhkan langkah mengetatkan dasar moneternya. Ketua Strategi Mata Wang Global FXTM Jamil Ahmad berkata, memandangkan pendirian Fed diunjurkan memihak pada kadar faedah rendah 2 minggu lalu, ringgit mungkin mula bergerak ke para psikologi 4.00. Katanya harga minyak mentah yang merekodkan paras tertinggi baru setakat ini bagi 2019 turut pulih menyokong ringgit. Tambah beliau, kalender ekonomi Malaysia juga lengang minggu ini sekaligus perhatian pastinya terarah kepada faktor luaran yang akan mempengaruhi prestasi mata wang tempatan. Setakat jam 9 pagi tadi, ringgit diniagakan mendatar pada 4.065 daripada 4.060 yang direkodkan Jumaat lalu. Dagangan di Bursa Malaysia dijangka tidak menentu minggu ini disebabkan aktiviti menambah buy account pada akhir suku tahun. Ketua Pendidikan Inter-Pacific Securities Senior Berhad, Wong Teng Siu berkata, aktiviti itu dijangka membawa kepada paras dagangan antara 1,683, 1,702 dan 1,735 mata. Sementara itu, Naib Presiden Kanan Pelaburan Affiliate Capital Management Malaysia, Datuk Dr. Nazrihan Adam Han, menjangka bursa tempatan diniagakan rendah kepada 1,650 mata minggu ini, didorong oleh perkembangan global baru-baru ini melibatkan rundingan perdagangan Amerika Syarikat China. Selain permintaan penangguhan Brexit, pendirian Riza Persekutuan Amerika Syarikat yang memihak pada kadar faedah rendah dan penurunan saham perbankan tempatan. Bagaimanapun, pihaknya percaya sebarang kemerosotan jangka pendek akan dikurangkan oleh pengumuman Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad baru-baru ini mengenai menyenaraikan entiti yang matang ke dalam pasaran saham. Dalam pada itu, pasaran akan dipengaruhi jawatankuasa dasar moneteri Bank Negara Malaysia yang mungkin mengurangkan kadar faedah selepas Fed memberi isyarat bahawa tiada kenaikan kadar faedah. Pagi tadi, indeks FBM KLCI dibuka rendah turun 14.52 kepada 1,652.14 pada awal sesi dagangan hari ini. Sementara itu, kesemua bursa saham utama serantau turut diniagakan pada aliran negatif pada sesi awal urus niaga. Sekian detik niaga. Berita terkini menyusul jam 11 pagi nanti. Selamat hormat dan Assalamualaikum.